Setelah dua bulan pembentukan Kerajaan Perpaduan, Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata beliau berpuas hati dengan prestasi rakan-rakan dalam kerajaan, terutama timbalannya, Ahmad Zahid Hamid yang juga Presiden UMNO. Anwar berkata walaupun mereka mempunyai sejarah pertelingkahan yang lama, wujud kesatuan pemikiran dan tekad bekerja sebagai satu pasukan untuk menyelamatkan negara dan mengangkat Malaysia Madani. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri II Fadilah Yusof dan Barisan Jemaah Menteri. Kerajaan Perpaduan Pimpinan Anwar yang dibentuk pada 2 Disember tahun lepas dianggotai Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak dan Gabungan Rakyat Sabah.